Fayet. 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 Fayet buat apa? Ha? Fayet pagi-pagi nak buat apa ni? Ha? Fayet. Fayet. Fayet suadi. Mama Fayet suadi. Fayet. Ini pagi-pagi bangun nak buat apa? Pagi-pagi bangun nak buat apa ni? Fayet. Fayet. So happy. Fayet so happy. Nak pergi kerja ke? Ha? Pagi-pagi bangun nak pergi kerja. Ha? Banyak.